Pameran Perkhidmatan Pertahanan Asia DSA dan Pameran Keselamatan Kebangsaan Natsec Asia 2024 mampu memberi gambaran sama ada aset pertahanan negara seiring kemajuan teknologi semasa. Menteri Pertahanan berkata ini kerana pameran itu mengumpulkan pemain industri pertahanan seluruh dunia. Pertemuan itu sedikit banyak dapat membawa kepada pengenalan dan juga persefahaman dalam apa sahaja perkara, sama ada untuk bangunkan kerjasama ataupun untuk mengambil pendekatan-pendekatan yang boleh membawa manfaat dan secara tak langsung dari segi jangka panjang menyumbang juga kepada keamanan kawasan dan juga serantau serta dunia. Beliau ditemui selepas merasmikan pavilion Kementerian Pertahanan di Pusat Pameran dan Dagangan Antarabangsa Malaysia, MITEC. DSA Natsec Asia 2024 menerima penyertaan 1,324 syarikat dari 60 negara. Sementara 34 negara lain turut mempunyai pavilion sendiri, antaranya Turki, China, Itali dan Amerika Syarikat.